Okay. Boleh juga nak pergi drive tu pun tak ada masalah. Nak pergi drive tu, pergi cari Google Doc pun boleh juga. Saya sebab saya malas nak guna ni, saya selalu tekan ni je. Saya terus pergi yang pertama. Okay. Pergi yang pertama tadi. Pergi yang pertama tadi. Google Doc. Free online document for personal use. Okay. Okay. Tekan kat situ. So, bila tekan kat situ, go to Google Doc. Alright. Okay. Dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar lah apa... Apa yang cikgu pernah buka sebelum-sebelum ni? Semua yang pernah cikgu buka sebelum ni dia akan keluarlah. Ha, ada banyaklah. Kalau cikgu pernah buka orang lain punya pun dia akan keluarlah orang lain punya. Okey. Ni saya nak ajar macam mana cara nak cikgu ada orang lain punya. Cikgu nak buat macam dia punya. Ataupun cikgu nak copy je dia punya. Senang cerita kan? Malas nak fikir-fikir kan? Ha, contohlah saya punya ada. Cikgu nak saya punya. Okey. Cara dia bila saya bagi link tu. Okey, bila saya bagi link, contohlah saya hantar kat group sign. Okey, ataupun kat Rohaida dia hantar kat group sign. Siapa-siapalah hantar kat group sign, dia kata ni hyperdoc dia. Okey, cara dia, cikgu tekan, tapi syarat dia cikgu kena buka kat laptop lah. Kalau buka kat handphone, susah sikit. Rasa macam tak jumpa button tu. Okey, kalau kat laptop, okey, bila cikgu dah tekan, cikgu buka WhatsApp, lepas tu cikgu tekan link dia tu, nanti dia akan terkeluar dekat Google Doc ni. Okey, cikgu tekan lah link. Dia hantar satu link punya masuk dekat dalam group message ni lah kita buat sama-sama. Ah okey boleh boleh. Alamak kenapa dah saya itu. Okey jap ya. Okey jap. Dia kena cari ni lah saya share. Jap ni saya ambil daripada ni je lah. Okey jap saya hantar dekat chat ya. Okey lah tu. Okey. So cikgu tekan link tu. Cikgu tekan link tu, cikgu akan dapat saya punya. Cikgu akan dapat saya punya. Cikgu akan terus pergi ke sini. Dia terus automatik, dia terus pergi ke sini. Betul tak? Betul tak Kak Aisyah? Dia terus pergi sini kan? Okey. Cara nak ajar segera kan. Ada orang yang rajin buat, kita malas sikit nak buat. Okey, ataupun dia ni kreatif, dia ni tak aku ni tak kreatif contohlah. Macam Cikgu Osman dia rajin, dia ada letak gambar-gambar. Okey, mungkin nak guna gambar Cikgu Osman. Okey, ataupun nak tukar sikit gambar tapi nak guna template tu macam Cikgu Osman. Okey, cara dia cikgu tekan file, make a copy. Okey. Tekan make a copy je lepas tu cikgu save lah kat mana folder Google Drive cikgu nak letak. Ni dekat dalam Google Drive tau. Ni dekat dalam Google Drive. Oh, cikgu letaklah kat mana. Macam contoh saya memang dah buat chapter by chapter. Saya memang dah buat okay, koleksi hyperdoc. So, koleksi hyperdoc saya fizik, PJ, sains. Okay. Sama juga kalau cikgu dapat template dari luar. Cikgu dapat, cikgu tekan kat Google search. Cikgu type template hyperdoc. So template hyperdoc, lepas tu nanti dia keluar banyak. Contoh gambar sukalah design dia ni cantik lah lain pada yang lain. Okay, cikgu nak ambil. Cikgu nak ambil sama juga macam tadi, make a copy. Dia syarat dia kena make a copy. Tapi ada setengah orang, okay, ada setengah orang, dia restrictkan, dia tak bagi copy. Macam saya bagi je copy, siapa-siapa nak copy pun tak ada masalah copy dah. Okay, dia restrictkan copy. Ada orang yang restrict kan? Dan cikgu kata saya ajar boleh copy, semua boleh copy. Tak, ada yang tak boleh. Okay, so dah dapat macam saya ni. Okay, ni kalau yang dah dapat. Okay, kalau contoh cikgu tak nak, cikgu nak buat kreativiti sendiri. Okay, cikgu senang buat kreativiti sendiri kan. Yang ni cikgu edit je lah. Kalau contoh yang saya punya cikgu edit. Okay, yang ni ada link, yang ni semua ada link. Okay, jadi sebenarnya kalau cikgu nak tahu celoteh cikgu Lin ni, saya sebenarnya ada rakam video untuk pelajar yang offline yang tak dapat join Telegram Meet tu. Tapi ni saya tak ada buat. Okay, ni saya share lah. Ni contoh eh. Saya contoh macam minggu lepas tu saya dah suruh cikgu record dulu. Record dulu suara cikgu, video cikgu semua kan. Nah, ni contohlah yang saya record saya punya. Okay, sekejap. So let's see hyperdoc. Okay, ni contoh fizik. Okay, ni video. So video ni saya memang dah rakam siap-siap dah. Buat malulah. Dengan cikgu malulah. Kalau dengan student tak malulah. Ni betul dengan sama pula. Okay. Sebab ada budak yang tak dapat join online. So dia memang akan tengok gambar kita lah. Sama. PJ pun saya buat benda yang sama. Saya tak ada anak tirikan. PJ saya tak buat.
Ni cikgu buat ni. Cerita pasal kriket. Lalu saya tak rajin, saya akan buat sekali harum je. Untuk minggu tu saya nak tajak, nak ajar tajuk apa. So saya rekod banyak-banyak je. Ya. Yeah. Sama pelajar sain pun sama saya buat. Saya nak share lah yang saya buat. Okay. Sebab okay, Lin, maksudnya hyperdoc ni cara express adalah kita ambil template orang lain, lepas tu kita make a copy, kita tukar-tukar. Dia punya gambar ke, dia punya media, semualah. Betul. Kalau nak secara segera lah. Ataupun boleh je macam Cikgu Shima kata. Kita design sendiri, kita design sendiri. Ni saya design sendiri ni, saya buat sendiri. Okey, macam mana saya okey, macam mana saya buat ni? Okey, contohlah cikgu tak suka macam ni tulisan, cikgu nak sendiri. Okey. Cara dia tekan new document. Okey, dia pergi new document. Okey, so new document. Contohlah nak buat lebih kurang macam saya. Okey. So, kita letaklah. Okey, kita letak dulu kita nak insert table. So, berapa table kita nak? Contoh macam saya letak tu 3. 3 darab 3 je saya buat. Oh, saya buat macam ni. Okay. So, lepas tu, saya perasan tak yang saya kiri kanan saya kecilkan sikit. Sebab saya nak belajar fokus kepada yang kat tengah-tengah tu. Tengah-tengah tu kena besar, yang lain kecil-kecil. Ha, macam tu lah saya cakap. Bagi dia orang fokus. Kalau tak nanti dia orang tak fokus kepada yang tengah tu. Sebab saya kan buat lain daripada yang lain. Selalu orang buat arahan kat atas. Saya tak buat arahan kat atas. Langsung saya tak buat arahan. Okay. Ha, dia macam ni lah. Dia macam ni. Okay, kalau cikgu tengok dekat dalam Google Doc, okay, kalau kita tengok kat Google search juga ada macam-macam. Diorang ada yang buat 2 page, 1 page, ada yang 3 page. Boleh, cikgu boleh buat selain daripada 1 page macam cikgu Shima ajar. 1 page kan, boleh lebih daripada 1 page pun tak ada masalah. Betul lah cikgu kata, cikgu banyak lagi nak isi ni, ada banyak lagi nak share dengan student ni. Tak cukup ni 1 page ni, boleh tak ada masalah. Dia tak bagi tahu pun Google Doc ni wajib, HyperDoc tu wajib 1 page, tak. HyperDoc ni boleh buat berapa banyak page cikgu nak buat. Cuma macam saya, kenapa saya pakai 1 page? Sebab saya senang nak screenshot gambar tu bagi kat budak. Macam kat dalam Telegram ni kan. Ni kan, ni 1 page je lah saya perlu screenshot. Saya tak payah nak screenshot banyak-banyak. Nanti nak hantar kan susah. Okay. So lepas tu apa kena buat? Okay, lepas tu contohlah macam warna background belakang tu saya buat warna merah kan. Okay, macam cikgu Shima ajar. Dia sama je. Pergi file, page setup. So page setup ni cikgu tukar warna apa yang cikgu nak. Okay, contoh yang kali ni saya nak warna, saya suka warna striking. Biar pelajar suka tengok daripada dah jauh. Okay, ni. Betul, dia jadi macam ni. Okay, cikgu jangan risau, warna-warna ni boleh ubah, semua boleh ubah. Okay, so sekarang ni contohlah kita nak tukar. Yang ni semua warna putih, cikgu select semua. Okay, cikgu select semua, tekan dekat ni. Background color. So background color warna putih. So dia jadi warna putih. Dia jadilah macam ni. Okay, lepas tu cikgu nak dia ada shading macam saya tu. Dia ada shading kan. Background color tadi kat mana Lin? Alah tak jumpa pula background color. Dekat file. Page setup. Oh juga situ juga. Alright, sama. Page setup. Okay, kalau ada banyak page, tekanlah semua whole document. Kalau 1 page je, 1 je lah. Bukan-bukan, yang nak bagi putih tu? Oh, nak putih tu akan select dulu table tu, select dulu table tu. Lepas tu ni ada kat sebelah kanan ni. Background color. Dekat background color ni, akan tekanlah background color nak transparent. Boleh selalu transparent tu sebab terjadi macam tadi. Tekanlah color apa yang akak nak. Okay, contoh saya suka warna putih. Sebab macam saya bagi tahu tadi, saya suka student tengok yang main punya. Yang utama dia ni yang berwarna lain. Lalu saya buat pilih warna, kombinasi warna yang macam dia ni lah. Apa, berbeza lah. Dia gelap, tak suka sangat gelap-gelap. Untuk cikgu lah. Contohlah jadi macam ni. Okay, kalau nak box ni lagi terang lagi. Okay, cikgu buat lah. Dia sebenarnya buat sekali cikgu. Cikgu tak payah buat banyak kali-kali. Tak payah buat. Pada saya lah ni saya kan, macam saya punya tu kan. Saya buat sekali je, saya tak rajin nak banyak kali. Bulan nanti kalau dapat hidayah hati rajin buat lagi, boleh lah. Tapi sekarang saya guna yang sama je. Tak pernah tukar pun, malas. Rajin tukar tulisan je. Ni cikgu dia macam Word. Sama macam Word. Nak besar sikit, boleh.
tekanlah enter ke bawah, tarik lagi, dia jadilah besar macam ni. Eh ha, dia jadilah macam macam yang saya buat tu. Ha, settlekan margin, margin dia tu settlekan, okey betulkan margin dia ni, ha, dekat ruler ni, sama macam hand, sama macam komputer, sama macam word, sama je. Okey, lepas tu, ha, ni nampak dia dah jadi dua page kan. Lepas tu saya kata boleh buat lebih daripada satu page, tak ada masalah. Kalau contoh cikgu banyak nak isi, tak ada masalah. Ataupun macam contoh kan, kita nak buat ni, kita nak bagi arahan juga, arahan untuk grup pula. Mungkin cikgu boleh letak yang pertama, page pertama ni adalah arahan untuk kita punya PDP hari ni. Tapi page kedua ni adalah arahan untuk grup pula. Okay, grup satu kena buat apa? Grup dua kena buat apa? Grup tiga kena buat apa? So student buka satu link je untuk nak tengok semua benda. Okay cikgu? Okay. Macam Kak Nasha sesuai Kak Nasha sebab Kak Nasha banyak juga arahan ni saya tengok. Bagus lah kalau Kak Nasha buat page by page. Pada saya lah sebab saya tengok. Sebab saya tak pernah buat banyak macam tu lagi. Tapi rasanya student lagi suka lah. Maknanya dia sekali buka je dia terus tengok kat situ. Okay. Dan satu lagi saya suka pakai ni. Okay, ni contoh lah ni test PLC testing. Okay. Saya lupa pula beritahu tadi ya. Saya suka pakai Google Doc ni sebab saya macam Cikgu Shima kata dia boleh tengok, sekejap saya reverse belakang sebab dia boleh tengok siapa yang dah tengok kita punya Google Doc tu. Contohlah saya nak tahu attendant budak kan. Ha, saya tekan ni lah. Saya tengoklah okey ni pelajar yang dah tengok. Tapi syarat dia, ha, sebab sini saya dah explore dah tak jumpa lagi jawapan dia. Viewer tu mesti guna email MOE sahaja. Selain MOE dia tak boleh detect. Ha, email MOE je dia boleh detect. Maknanya kalau student tu guna email Gmail dia, dia boleh buka benda ni. Dia boleh buka Google Doc. Tapi kita tak boleh nak ambil attendant dia. Sebab tu saya buat alternatif yang baru. Saya buat alternatif lain lagi. Saya letak kehadiran kelas. Ha, saya tolong. Banyak kali tolong dah untuk kehadiran tu. Okay? Kita pergi balik tadi. Mana aplikasi testing. Okay. So, contohlah, okay tadi, kalau cikgu tengok yang page pertama tu saya letak buku teks. Okay, buku teks. Page pertama bukan, kolom pertama, ayat salah, sorry. Okay, buku teks, so saya letak buku teks. Okay, cikgu carilah gambar. Macam cikgu Shima ajar tu, dia kata cari gambar. Cari gambar kat mana? Cari gambar kat Google. Okay, minta bantuan Google. Sekarang ni semua minta bantuan Google. Okay, contohlah buku teks, sign. Okay, sign tingkatan 4. Contohlah sign tingkatan 4. Okay, cikgu tekan dekat image. Okay, tak payah save dekat komputer. Jangan save dekat komputer. Nanti banyak sangat ni kan yang kita nak save dekat komputer kan. Cikgu tekan kat gambar, cikgu tekan gambar mana yang cikgu nak. Mana-mana gambar lah. Betul gambar ni saya nak. Okey, cikgu tekan copy image. Okey, cikgu tekan copy image. So bila copy image, pergi balik dekat tadi, Google Doc tadi. Okey. Right click, paste. So dia keluar lah macam ni. Cikgu resize balik. Resize saja tau. Cikgu jangan bagi dia move in front tag ke benda ni semua jangan. Kenapa? Sebab nanti gambar ni tak boleh jadikan dia hyperlink. Kalau cikgu jadikan dia ni kan in front of text, behind text, back text, utah ni semua kan jangan tekan. Berarti dia tak boleh jadi hyperlink dah. Maksudnya bila kita letak dia jadi hyperlink tak boleh dah. Okay, lepas tu cikgu buat arahan unit berapa? Unit 3. Contohlah. Saya tak tahu. Contohlah cikgu letaklah apa benda. Lin. Ya. Yeah. Nak tanya, kalau macam buku teks ni, kita nak tajuk 6 je contohnya. Macam mana? Tajuk 6 je. Okey, saya Kak Na, saya memang dah separate awal-awal. Kalau tengok kan ni sign form 3 saya, okey buku teks saya, okey ni lah. Buku teks bab 1, buku teks sign tingkatan 3. So semua pasal bab 1 je. Macam mana nak asingkan by tajuk ? Okey, dia kena guna PDF tak?
Memang dalam PDF. Okey, akak klik. Saya tak pasti akak punya PDF macam mana. Tapi setahu saya semua PDF boleh buat. Semua PDF boleh buat. Semua boleh insert, delete. Mana kita boleh delete page mana? Contoh Oh, maknanya awak buka semua. Lepas tu awak delete yang tajuk yang awak tak nak. Kena. Dia susah sikit lah kak. Tapi untuk kali pertama masa. Lepas tu kita guna sekali je. Macam contoh yang sekarang ni kan. Saya guna sekali je tu je. Saya tak adalah berkali-kali nak kena buat sekali je. Memang dia leceh untuk kali pertama lah. Saya tak nafikan. Memang leceh kali pertama. Lin, maknanya awak sendiri yang asing-asingkan bayi tajuk lah. Ya, betul. Saya asingkan. Semua hyperdog ni saya memang asingkan tajuk demi tajuk. Macam PJK pun sama. Ajar Lin macam mana nak asingkan tu PDF tu? Alamak, sebab saya tak pasti cikgu pakai PDF apa. Sebab tu tak boleh nak ajar. Jadi lain-lain je. Sorry mencelah. PDF tu tak semua boleh guna. Kalau yang basic tak boleh. Tu kena guna, ada guna small PDF dekat internet tu. Cari dekat Google. PDF extract to, extract, PDF extract maksudnya saya. Dekat situ memang banyaklah boleh ceraikan PDF tu. Ya, maksudnya kena install, kena download ke apa? Tak payah ni. Dia semua online. Akak pergi je dekat small PDF tu, nanti website dia smallpdf. Dot apa saya tak ingat. .com kot. Small PDF, lepas tu dia akak kena upload dia punya file asal tu, then dia akan teruslah ke next ada step dia. Okay, satu lagi boleh juga. Macam dulu sebelum saya pakai laptop yang ni, okay, saya pakai laptop ni, saya pakai Nitro pun boleh. Tak payah pakai online, offline pun boleh. Tak ada masalah sebab sebelum ni memang saya pakai Nitro je. Saya tak pakai pun internet semua, memang tak pakai pun. Saya pakai Nitro. Nitro ni boleh edit, boleh select mana page mana. Nitro PDF. Sekarang saya tak boleh download sebab dia available for Windows je, saya tak boleh. Nitro boleh. Okay, selalu kalau buat pengetahuan cikgu, saya kan selalu beli software ni yang lifetime. Saya selalu beli lifetime dekat mana? Dekat Shopee. Sebab Shopee yang pakai lifetime. Sebab kalau kita nak beli dekat website dia memang sangat mahal. Memang mahal ni. Sebab memang saya beli pakai Shopee je. Sebab Shopee boleh terus hantar terus dia punya keyword tu, dia punya account kita apa benda. Dan harga dia tak sampai lah RM20 semua pun. Nasihat saya lah. Okey, contoh rasa macam ada juga kat PC ni PDF. Sebab sekarang ni saya pakai PDF ni, PDF Reader Pro ni pun sama, saya beli kat Shopee. Okey, bila saya pakai ni memang dia tak pakai internet pun. Untuk nak delete semua tak pernah pakai internet pun. Contohlah ni ya. Ni contoh. Ni kalau Kak Na tahu kan, Kak Na, dia banyak page kan, Kak Na kan? Dia buka satu page kan? Ya. Dia banyak page kan? Okey, jap ya. Saya buka yang ada satu, yang ada banyak page. Sekejap. Open this and I see. Sekejap. Ni contohlah. Okey, ini adalah sign punya. Ni contoh. Saya tak pakai online tau. Ni offline. Okey, ni offline. Kalau berminat bolehlah tengok dekat Shopee. Saya beli kat Shopee ni. Okey. Saya beli kat Shopee. Okay. So ni banyak lah. Dia punya semua. Kita tak nak page ni sebab saya bagi kerja kat budak. Okay, cikgu tengok saya bagi kerja kat budak. Saya bagi live worksheet. Benda tu saya hantar kat budak. Maknanya budak buat dua kerja, dua benda dalam satu masa. Maknanya dia siapkan buku ni. Kak Na, saya bagi tahu Kak Na. Budak siapkan sign process skill. Dalam masa yang sama dia jawab kerja. Ni contohlah. Ni pelajar. Belajar 3 USM. Ni dia jawab. Dia jawab ni. Lepas tu tak lama tu, jawapan ni dia kena salin dekat buku sign process skill. Sebab ini adalah buku sign process skill dia. Contoh macam hari tu saya ajar tajuk penjanaan, pengiraan kos. So saya cut untuk pengiraan kos. Contoh macam mana saya buat. Okay, ni untuk yang ini sebab setiap PDF dia lain-lain. Tapi mesti akan jumpa button delete. Kan jumpa button delete. Okay, contoh yang ini, okay, page edit. Dia ada banyak lah sekarang ni. Dia ada banyak, ada macam-macam ni kan. Okay, contoh saya nak page yang 16-17 ni je. So, apa saya buat? Saya select lah yang saya tak nak.
Okay, saya select apa yang saya tak nak. Okay, 1-15. Okay, dia dah select. So, dia dah select, tekan delete. So, dia automatic delete. Dia dah delete. Page yang ni pun saya tak nak. Saya delete. So, dia delete. So, tinggallah dua page ni. Dua page ni yang saya nak hantar dekat live worksheet supaya student jawab benda tu je. Dan satu lagi, okay, Kak Na pun tahulah kan, kita punya sign process skill ni memang dah ada jawapan. Macam mana kita nak bagi kat budak? Ni kan dah ada jawapan kan? Okay, untuk untuk PDF ni, dia dah memang sekali, dia memang bagi sekali tools ni. Sebab apa? Tools ni saya boleh tutup jawapan ni. Tutup jawapan ni untuk bagi dekat budak nanti. Okay, dia tutup. Pak, dia tak dapat jawapan. Ni saya guna ni lah, tak tahulah kalau boleh juga macam ikut idea Kak Dija. Kak Dija kata pakai internet boleh juga, tak ada masalah, boleh. Kadang-kadang saya pakai juga dulu masa sebelum saya pakai ni. Sebelum saya pakai brand ni, sebelum saya pakai yang software ni, saya pakai Nitro. Nitro pun boleh juga. Yang ni nama dia apa? Yang ni nama dia pun tak tahulah. PDF Reader Pro. PDF Reader Pro. Saya beli dekat Shopee. Harga dia berapa ringgit kejap ya. Nak tengok tak, tak payah. Harga tak payah. Taklah. Kalau mana tu. Lin. Modul tu engkau scan dululah maksudnya kan? Modul tu scan dululah. Modul ni memang kan bila kita beli sign process skill tu selalu ada. So saya memang ada kopi dia. Oh. Dapat dari mana kopi dia? Dekat buku. Kak Aisyah, kalau kita orang sains, kita orang ada group support daripada tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Memang banyak perkongsian-perkongsian soft copy ni yang buku proses sains lah. Yang matematik tak ada Aisyah? Modul maths tak ada? Bawa matematik tak ada ke? Okay, tak apa. Ni sebab sedikit lah, nanti boleh lah adjust boleh adjust. Boleh je semua. Okey. Lepas tu nanti jangan lupa kalau mana tahu beli ni kan. Kalau dah buat tu jangan pula save. Nanti save yang original tu hilang. Nanti saya bagi tahu sebab saya dah alami benda tu. So saya bagi tahulah. Jangan save as semua, jangan. Save as flattened PDF. Maknanya dia buat yang baru punya PDF. Dia buat nama baru dah. Kalau cikgu save as nanti dia tindan yang lama, jangan buat benda ni. Ataupun cikgu save as, dia takkan keluar ni yang cikgu edit, letak rectangle supaya student jawab dekat live worksheet. Saya bagi kerja kat budak, selain Kahoot. Saya bagi Kahoot, Quizzes, Quiz Wizard, Game Lab, lagi live worksheet. Okay, saya selalu bagi kat budak. Google Classroom tu masuk lah kan. Benda-benda tu lah yang saya bagi. Okay, yang saya baru belajar, Quiz Wizard, bagi dam ular. Okay, so ni lah sedikit pasal benda ni. Okay, dah habis. Okay, so nanti Kak Na buatlah macam yang, Kak Na buatlah macam saya buat ni, buku teks ni supaya senang nanti nak hantar dekat Google Doc ni. Sebab kalau Kak Na tengok, okay contoh ni macam mana. Ni Cikgu Shima dah ajar dah. Ni semua Cikgu Shima dah ajar. Okay, macam mana nak buat link? Okay, pergi dekat contohlah. Okay, contoh ni. Pergi dekat sini, pergi dekat, kita kena buat satu dulu folder khas untuk HyperDoc supaya kita tak tercari-cari dekat Google Drive tu. Okay, asal ni Google Drive saya merata-rata ni pun ada banyak lagi yang merata-rata, tak sempat lagi nak set up begini. Tak sempat lagi. Ada banyak lagi macam-macam. Okay, kita kena compilekan dia ada dalam satu folder. Ni senang sekarang saya nak cari sebab saya banyak gunakan HyperDoc, so saya buat koleksi HyperDoc lah. So HyperDoc kat sini, okay buat dah ikut subjek. Dia memang penat untuk kali pertama macam Cikgu Shima kata, buatlah penat kali pertama. Okay. So contohlah kita buat fizik Okay contoh. Okay buku teks. Okay contoh saya sekarang tengah ajar bab 4. Okay right click kat dia. Ni Cikgu Shima semua dah ajar. Okay tekan dekat get link. Okay. Nasihat saya, jangan buat Ministry of Education Malaysia. Sebab pelajar ni ada yang pakai Gmail, ada yang pakai ni semua kan. So anyone with the link. Ya ni sama je lah. Ni janganlah tekan editor, tekan viewer sebab dia nak baca je kan. Okay nanti tekan copy. So ni sama macam Cikgu Shima ajar. Sama. Tak ada beza pun. Okay so tekan kat sini, tekan dekat hyperlink. Insert link. So insert. Apply. Dekat gambar pun sama, tekan dekat gambar ni.
right click boleh, dia keluar link ataupun dekat sini pun boleh link. Sama. So ada dua lah, student dia mouse over kat sini pun keluar, dia tekan kat sini pun keluar. So dua benda. Okay. Sama lah yang ini cikgu buatlah title macam saya buat tadi. Sekejap ya, sebab saya nak tunjukkan saya punya tu dengan tu punya sekali. Ni kan macam contoh saya buat title ni kan. Cikgu buatlah tulisan-tulisan yang ada. Okay, ya, bolehlah buat macam ni. Ataupun cikgu buat tambah satu lagi kerja khusus boleh juga. Okay, ha, so ni cikgu letaklah semua. Okay, contoh ni saya buat saya malas kan. Cikgu sekarang ni malas nak buat kan. Okay, ha, ni bersama cikgu fizik. Okay, cikgu dah tak semua. Lepas tu tekan sini untuk telegram ni. Okay, ha, ni yang saya kata. Jangan jadikan dia in front of tag ke, inline ke, rap tag ke, jangan. Sebab bila kita nak jadikan dia insert link, tak boleh insert link lah. Ha, ni kan, nampak tak? Dia gambar tapi tak boleh insert link. Kenapa tak boleh insert link? Sebab saya dah, dia dah modify, saya dah modify gambar tu. Okay? Okay, contoh kan, ni contoh kan. Kalau contoh, cikgu ada video kan saya kata hari tu. Okay, cikgu boleh rakam video cikgu dulu. Okay, macam ni kan, saya dah rakam video saya. Okay, saya dah rakam video saya ni. Okay, contoh saya dah rakam. Okay, bila saya rakam sama macam tadi, get link, sama-sama tak ada beza pun. Tu yang saya kata cikgu penat sekali je. Maknanya tahun depan next year kalau kita walaupun bukan PKP pun kita boleh guna dah benda ni. Boleh guna lah untuk tahun depan. Penat sekali lah. Sekali. So copy link. Cikgu pergilah. Pergi pada, okay, contoh student dengar, perkataan jom dengar ni. Right click, tekan hyperlink. Okay, ni sama-sama je. Tak ada beza tu. So nanti student tekan sini, dia nampak muka kita. So dia tekan sini pun dia nampaklah group channel tu tadi. Ni bukan channel. Ni adalah telegram. Oh, terlupa saya nak bagi tahu satu eh. Okay, sebab dia baru terfikir kan. Okay. Satu pesanan saya, okay, kalau cikgu berminat nak buat telegram meet macam saya, ya saya memang tak pakai Google Meet dah. Semua saya tak pakai Google Meet. Sebab Google Meet ni data kena kuat. Student pakai apa, ni kan macam contoh eh, ni pelajar sign ni, Hafiz, pelajar 3 UUM. Okay, dia kata, cikgu line saya tak kuat cikgu, tapi dia at least boleh masuk telegram. Dia tak pernah masuk Google Meet pun. Dia tak pernah masuk Google Meet. Dia kata dia memang tak kuat. Tapi bila masuk Telegram, at least dia boleh masuk. Dia kata tak apa, at least dia dah cuba. Okay. Satu pesanan saya, okay, dia tak macam Google Meet. Cikgu boleh chat. Jadi apa saya buat dengan pelajar, saya akan suruh diorang komen dekat mesej ni untuk bagi attendant. Sebab macam Google Meet, kita boleh save Google Meet attendant kan? Tapi untuk Telegram tak ada. Telegram Meet attendant tak ada lagi. So saya buat apa? Saya suruh diorang komen nama. Komen nama. So nanti habis je kelas, saya boleh tengok lah siapa punya, siapa yang hadir, siapa yang tak hadir, siapa hadir. Ha, so boleh tengok kat sini lah. Kalau macam sign form 3 kan ramai kan? So saya bagilah kat dia. Ha, ni ha. Contohnya komen nama, komen kelas. Saya buat macam ni. Supaya pengurusan saya, tujuan dia kehadiran kat Telegram ni dapat, dekat Google Doc dapat. So saya tak bergantung harap pada Google Doc je. Kadang-kadang student ni dia join Meet. Dia join Meet tapi dia terlupa nak letak dalam Google Doc. Google Form. Okay. Itulah serba sedikit. Ni. Okay dah. Dah merepek tempat lain dah. Okay dah. Okay lepas tu kadang-kadang ni samalah. Ni tak ada beza, sama saja. Ni semua sama. Okay semua sama eh. Ni video cikgu lain. Ni kata jom tengok cikgu ni mengajar. So jom tengoklah. Ni nota ni. Nota ni sama saya, sama juga. Saya buat part demi part. Bukan saya buat, saya tak rajin lah macam tu. Okay. Saya copy daripada. Okay ni satu lagi eh. Saya bagi idea kat cikgu-cikgu lain. Okay kalau cikgu tak mampu nak buat bahan, sama saya pun tak mampu buat bahan. Saya buat apa? Saya pergi dekat channel cikgu ni. Cikgu ni memang sangat baik hati. Okay cikgu ni memang sangat baik hati. Kenapa saya kata dia baik hati? Dia memang bagi kat semua orang. Siapa nak ambil free je, tak payah bayar.
cikgu pergi dekat sini, Nur Azila Khalid channel. Semua subjek, setahu saya semua subjek cikgu ni share. Ha, macam-macam. Daripada latihan, daripada latihan, daripada PowerPoint, daripada buku teks pun dia ada share. YouTube pun dia ada share. Maknanya dia dah jadikan benda tu kat YouTube pun cikgu boleh share. Cikgu ambil link dia tu je, letak dekat cikgu punya Google Doc. Saya bukannya rajin pun. Okay. Lin-lin. Ya kak. Nozila tu punya link mana? Tak ada. Ajak saya. Okay. Okay. Saya bagi kak. Special untuk orang yang join Google Meet lah ni. Sebab ni. Tepek je lah. Tepek je lah. Okay. Boleh. Tu kalau betul lah cikgu jumpa satu hari nanti kata kena bayar. Orang ni kata kena bayar. Jangan risau. Saya dah tanya dia lah. Dia kata memang tak berbayar. Dia free of charge. Semua subjek? Ya. Yeah. Semua subjek. Sains komputer ada akaun cikgu. Tahu saya dia ni cikgu sains. Tahu saya cikgu sains. Saya tak rasa cikgu kimia. Kimia bio macam lah. Okay. Asyik. Tapi dia buat. Dia memang buat semua subjek. Memang apa saya tanya. Dia memang biasa. Memang biasa didengari. Biasa. Ni reka cipta. Reka cipta. Akaun. Okay, apa lagi? Okay, ni account kan? Okay, geografi, bio. Bio tu dia ada pula yang DLP. Yang DLP dia buat, yang biasa pun dia buat. Boleh tengoklah sendiri, macam-macam. Sebab saya dah tengok, sebab tu saya share. Apa yang saya ada, saya share. Perniagaan. Dia kata selain dia buat, ada juga cikgu-cikgu lain yang baik hati PM kat dia, bagi bahan kat dia. So, dia compile semua. Tapi memang senang cakap lah, dia ni one stop center lah. Saya sebenarnya saya kenal one dia ni. One stop center nak ambil maklumat lah. Semua benda ada kat dia. Saya dapat dia punya telegram ni pasalnya. Saya cari Anyflip, buku Anyflip. Fine, tiba-tiba keluar kat dia ni. Lepas tu keluar kat dia, lepas tu ada orang share kata, cuba pergi dekat channel dia ni. Saya pergi dekat channel dia. Allah, banyak gila. Sains sukan bukannya semua sekolah ada sains sukan, tapi dia letak juga. Memang sangat banyak lah pahala. Form 3. Memang banyak pahala. ASK. Banyak pahala. ASK. Apa subjek lah rasa semua ada. Sejarah pun ada. Cuma cikgu mampu ke tak mampu nak scroll tu sampai habis. Tu saya nak bagi tahu lah, saya nak share lah benda ni. Okay. Saya tengoklah sendiri lah. Admat, Max, benda ni semua. Lepas tu dia share sekali ensiklopedia anak dia. Saya pun bagilah juga kat anak saya. Saya kata ni tengok ni baca ni cikgu ni nampak. Ni ada banyak dia mula-mula. Dia, rasa dia macam mula-mula buka ni rasa macam tahun lepas. Rasa macam salah macam hujung ke tengah tahun lepas rasanya lah. Tapi tengok dia punya subscriber. 24,000 subscriber. Memang sangat-sangat banyak lah. Okay, ni dia kata jangan tertipu. Kalau orang suruh bayar, jangan bayar. Dia bagi percuma sahaja. Okay, kalau ni dia kata nak sumbang bolehlah. Okay, cikgu tengok nanti Nur Azila Khalid channel. Okay, so macam saya bagi tahu tadi, bukan saya buat sendiri yang ini semua ni, saya ambil daripada Azila Khalid ni juga. Okay, tapi apa saya buat? Okay, saya masukkan dia dalam Google Slide. Okay, ni Google Slide ni. Dia original tu bukan Google Slide. Dia bagi dalam PowerPoint je. So saya import dia dalam Google Slide. Lepas tu dia bagi chapter habis. Maknanya bab 4 tu dia bagi habis. Tapi saya pecahkan subtopik demi subtopik. So ini subtopik pertama. So saya ajar untuk hari Jumaat lepas je. Okay, untuk tajuk seterusnya saya akan buat lain. Sebab tu kalau cikgu tengok dekat koleksi HyperDoc saya ni, nota ni kan, dia ada banyak lah. Bab 4, bab 3, bab 5. Tapi selain Azila punya tu, saya ada juga saya punya sendiri. So saya memang dah letak. Saya memang, bahan saya memang banyak lah guna. Macam mana nak masukkan dalam Google Slide tu? Google Slide tu nak masukkan dia. Okay. Sama macam sebelum ni kak. Okay. Akak tekan Google Slide. Macam nak tekan? Okay, akak cari dekat ni Google Classroom tu nanti kan. Okay, ni kan. Akak nampak Google Apps ni kan. Akak tekan. Ni kan. Alah, biasa butang Google Apps ni. Ada 8, ada 9 ni, akak tekan kat Google Slide. Okay, dia pergi kat Google Slide. Contohlah akak dah ambil benda tu dekat Azila tu tadi kan. Dekat cikgu Azila tadi akak dah ambil kan. Ni sebab saya dah ada, akak buka lah satu. Contohlah akak dah ada. Okay, contoh akak dah ada. Contoh, tadi dah tekan Google Slide dah tadi.
Tapi dia keluar benda macam ni. Macam mana nak buat new kan? Kita kena buat new kan? Okay. Saya tekan ni, lepas tu saya tekan new. Macam tadi juga. New presentation. Okay. So, macam mana nak buat? Okay, tadi kan akak save benda tu kat komputer akak kan? Huh? Okay, akak tekan file. Akak open. Cari open. Macam biasa, upload. Upload bawa ke sini. So nanti dia dia hantarlah ke Google Slide akak. Lepas tu kita edit lah. Akak edit lah chapter by, sorry, subtopik demi subtopik. Saya macam saya nak pengurusan senang supaya saya tak payah nak pening-peningkan kepala nak kena. Bila ajar balik dengan budak, nanti budak pening nak buka semua PowerPoint. Saya buka chapter, subtopik demi subtopik. Sebab, okay, buat mengetahu cikgu saya selalu, saya tak bagi bahan. Okay, contoh saya bagi kat budak benda ni kan. Saya bagi kat budak benda ni kan. Saya tak akan bincang benda ni kat kelas. Saya pelik sikit kan. Saya cari bahan lain lagi. Okay. Bahan lain tu saya letak dalam OneNote saya. Saya memang ajar pakai OneNote je. Saya tak pernah guna PowerPoint saya. Sebab apa? OneNote ni saya suka sebab dia semua dalam tu. Textbook saya letak kat dalam ni. Contoh saya nak cepat ni. Saya tak nak buka-buka-buka-buka nak share. Saya share sekali je. OneNote je saya share. So OneNote ni saya letak chapter 4, chapter 5 semualah. Ikutlah chapter sekarang saya tak. Tengah chapter 4 kan. Okay, so ada buku teks. Ni adalah PowerPoint. Ni PowerPoint yang saya bincang. Ni PowerPoint ni tak ada dekat budak. So maknanya budak tiga kali benda yang berlainan dia jumpa. Bukan benda yang sama. Ni saya lah. Okay, cikgu boleh juga letak PowerPoint cikgu tu tadi. PowerPoint tadi tu boleh import dekat OneNote. Saya cakap tu terang lah. Cikgu yang tak pernah guna OneNote, saya nasihatkan gunalah OneNote ni. OneNote ni sebenarnya banyak kelebihan dia. Sebenarnya dia macam-macam boleh letak. Exercise saya letak dalam ni PBL. Lin. Ya kak? Saya antara pengguna tegar OneNote. Saya cakap tu terang. Memang senang mudah OneNote ni. Tu je saya boleh cakap. Ni dah merepek ke tempat lain tak dah. Minta maaf ya. Minta maaf. Okey dah habis ke OneNote. Dah tak isi tu OneNote. Lin, okay. Nak tanya. Ya? OneNote tu dia ambil kat mana pula? OneNote ni adalah apps memang ada kat dalam laptop. Oh, okay. Memang ada kat dalam laptop. Lepas tu kita boleh buat. Kita search je OneNote nama dia. OneNote 10. Jangan OneNote 2016 susah sikit. OneNote 10 ni senang. Okay, ni kalau cikgu tengok kan. Ni saya sign kelas form 3. Ni kelas form 3. Sebab tu yang saya kata, saya conteng dekat whiteboard. Whiteboard komputer pun saya conteng. Whiteboard kat belakang saya pun saya conteng. Ni saya conteng kan ni? Ni saya conteng. Dia pakai draw kat sini. Dia memang dah ada pen siap-siap. Kita tak payahlah nak tekan annotate. Tak payah. Dia memang ada siap kat sini. Macam kalau kita pakai PowerPoint. Kan kita kalau nak buat slideshow tu nanti susah kan. Macam nak kena setting semua tu. Ni tak payah ni. Kita share je benda ni. Budak akan dapat. Lepas tu kalau contoh kita nak besar sikit. Cikgu tak ada whiteboard macam saya. Allah. Okay, contohlah cikgu nak whiteboard besar sikit. Cikgu boleh conteng sebelah sini. Ya, cikgu boleh conteng sebelah sini. Sebab saya dah off. Okay, cikgu boleh conteng sebelah sini. Ni boleh conteng. Apa yang cikgu nak conteng? Boleh pakai highlighter, semua benda sekaligus. Semua ni. Bolehlah, macam-macam lah. Dia dah belajar ke tempat lain pula. Minta maaf ya. Dah, okay dah. Kalau OneNote nanti kita lain cerita pula OneNote. Okay, so sekarang ni pergi balik kat sini tadi. Okay, dah tadi dah ada PowerPoint. Okay, so apa cikgu kena buat? Macam saya cakap tadi, dekat ayat pun cikgu letak link. Dekat ni pun cikgu letak link. Okay. So settle kat sini. Okay, lepas tu satu lagi. Ni saya punya kerja kat budak ni, kerja masa tu. Ni kerja masa tu lah student yang offline dia selalu buat. Yang online tu maknanya dia dua kalilah. Dah lah masa aktiviti yang saya kena buat. Lepas tu masa yang offline pun dia kena buat. Terpaksalah nak buat macam mana kan. Okay, lepas tu saya ada latihan. So latihan ni, ni gambar ni. Ni satu, ni gambar student. Ni saya screenshot lah. Saya terpaksa screenshot. Okay, satu lagi. Saya nak tanya cikgu-cikgu. Cikgu selalu screenshot pakai apa eh? Saja nak share juga lagi. Kakak pakai EpicPen tu. Okay. Saya pakai, okay ni apa yang saya pakai. Ni saya belajar dari siapa tau? Dari Ijazah Sara. Sebab Ijazah Sara ni banyak juga maklumat dia tahu. Sebab dia ni kan sama master dulu. So dia tahulah macam-macam benda kak.
Okay, saya pakai benda ni. Okay, ataupun nama lain dia Jing. Text me capture. Nama dia Jing. Benda ni je. Cikgu tekan dia tu dia akan keluar macam ni. Okay, contoh. Macam mana saya selalu snap macam tu kan? Okay, saya snap selalu tu, saya tak save kat komputer saya. Saya snap on the spot. Okay, contoh kan ni. Macam mana saya buat dekat Telegram saya tu kan? Okay, ni kan. Saya jadikan kecil. Okay, lepas tu saya tekan Jing. Okay, capture. So, saya capture apa yang nak di-capture sahaja. Saya tak capture whole screen lah. Benda yang saya nak capture je. Lin. Ya? Yeah. Ni macam snipping tools kan? Macam snipping tools. Snipping tool ada memang kat dalam laptop. Boleh juga pakai snipping tool tapi lagi selesa pakai Jing ni. Kalau dia bukan Apple sebab sekarang saya pakai laptop Apple kan. Okay, kalau dia Windows dia akan keluar satu gambar matahari kat sebelah kanan ni. So kalau nak screenshot je tekan gambar matahari tu dia snap lah. Saya belajar daripada Izzah Sara. Bagi kredit kat Izzah Sara. Tu Izzah Sara aja saya. Apa nama apps tu? Apa dia? J-I-N-G. Jing. Akak search je dekat Google. Akak search je dekat Google. J-I-N-G. Jing. J-I-N-G. Okay. Jing. So nanti bolehlah kita screenshot. Video pun boleh, ni pun boleh. Okay, contohlah saya nak gambar. Saya selalu copy je. Saya tak save S. Saya tak save S pun. Aduh, hari terbelit-belit lidah saya. Copy. Saya tekan copy je. So copy. So, contoh saya copy, saya pergi dekat Telegram saya. Contoh saya pergi dekat Telegram. Saya paste. Dia automatik terus kat sini. So saya tak perlu nak save semua benda kat dalam laptop saya. Sebab kan banyak kali kelas kan. So, saya buat macam itulah cara saya cepat. Okay. So saya lah, tak tahu ada cikgu lain lagi banyak idea. Okay dah habis eh. Okay yang lain ni macam biasa, cikgu buat macam biasa. Ni saya suruh upload. Dah siap jangan lupa upload di DC. Cikgunya malas tak tanda Kak Aisyah. Kak Aisyah saya banyak lagi tak tanda kat DC Kak Aisyah. Cikgunya memang pemalas. Setiap kali nak tanda kat DC. Itulah serba sedikit pasal Google Doc saya. Tak yang akak tanda latihan tak. Exam saya memang tak tanda lagi latihan tapi sebab itu membuktikan dia buat nanti kalau tak nanti dia tak nak buat. So saya memang sebenarnya tak tanda pun saya cakap terang cikgu walaupun ada apps kami tu saya masih tak tanda lagi ni. Malas lagi nak tanda ni. Banyak tak sempat nak tanda pun. Nampak banyak Yang hantar dah ramai dah. Okay ni 23/29. Kalau tak hantar, lah. Budak kau tak hantar kena marah. So dia memang tak nak dia kena hantar lah. Okay. Lepas tu saya dah ajar Kak Aisyah, ada orang hantar pakai PDF. Jangan hantar pakai JPEG. Ya, betul. Sebab, sebab nanti kalau kami tu dia tak boleh dapat return balik. Betul. Dia tak dapat. Dia tak dapat return balik. Kecuali kalau dia pakai PDF. PDF dapat return balik. Lepas tu masa pertengah tahun tu, ramailah yang tak dapat. Tapi saya cakap nak buat macam mana? Awak tak ni, tu tak boleh cakap apalah. Okey dah habis dah Google Doc. Rasa dah habis kot Google Doc. Ada lagi tak soalan-soalan yang cikgu nak tak? Sebenarnya Google Doc ni sebenarnya buat sekali je cikgu, penat sekali je. Tapi cikgu boleh guna banyak kali. Itu je lah saya boleh cakap. Okay? And nanti nak tanya, bila dah siap ni Google Doc ni, lepas tu kita nak hantar ke pelajar tu macam mana? Lupa pula. Okey, tekan share. Okey. Tekan share atas ni. Akak tekan share. Lepas tu sama macam tadi. Anyone with the link. Asalnya restricted. Okay. Anyone with the link. Cuma macam Kak D, Kak Rodiah. Kak Rodiah tanya saya. Okay. Macam mana nak tahu kalau dia buka pakai email Gmail sendiri. Itu saya tak dapat jawapan. Tunggulah nanti saya dapat jawapan nanti. Sekarang ni saya tak dapat jawapan. Sebab jawapan yang saya dapat sekarang ni cuma pakai MOE je boleh tahu. Selain MOE tak boleh tahu. Sebab apa ada student saya dia buka. Cikgu saya buka Gmail. Patutlah saya tak tahu. Tak apa. Awak isi Google Form kan? Isi karya kat Google Form. Okay saya kira based on tu. Okay ni lah. So dah dapat tu nanti Kak Aisyah. Kak Aisyah share lah ni lah. Ni kan? Belajar memahami topik pembelajaran fizik 3-4 hari ni dah di link di bawah. So akak share lah yang tadi akak dah copy link tadi kan? Akak copy kat sini. Okay. Buat sekali guna kombinasi Telegram schedule. Telegram schedule, Google Doc sekali je. Okay? So dah habis dah pasal Google Doc. Ada soalan?
Ha, dah pukul 11.18 kan. Nanti nak buat game nanti tak cepat pula. Ada soalan tak? Tak ada. Okey, tak ada. Okey. So kita ni, boleh ni, pergi ni, dekat. Ni, kejap-kejap. Akak nak tanya pasal tu. Parking lot. Lin guna apa? Saya guna Padlet. Macam Bai Zura, Kak Nasha, dia Kak Nasha pakai ni kan, Kak Nasha. Kak Nasha pakai Padlet untuk PDP kan, betul tak? Saya pakai parking lot pakai Padlet je sebab saya saja. Masa Padlet tu boleh diperbatasan. Tapi dia boleh maksimum 3 kan? Betul tak Kak Nasha dulu? Kita belajar dengan Mualim Azhar. 3 je kan? Kalau tak kena berkena langgan lah. Dia ada monthly tak mahal. Dalam RM10 lebih je. Boleh bayar monthly. Subscribe monthly. Okay. Ha, saya ada 3. Okay, terima kasih. Saya guna 3 je. Saya ada 3 je Kak Nasha. Dulu yang masa dengan Mualim Azhar tu saya cancelkan jadi kelas fizik. Yang 2 tu saya buat. So tak boleh 3 kan? Saya nak 3 je sebab tu saya tak buat lagi. Tunggulah nanti belajar macam Kak Nasha ni. Okey dah, sekarang ni kita pergi Gaming Lab eh. Okey, saya nak tunjuk dulu eh. Cikgu berminat nak belajar yang satu, sama ada Gaming Lab ataupun satu lagi. Okey, ini adalah Gaming Lab. Gaming Lab tu apa? Okey, Gaming Lab tu adalah game. Sekejap eh, ni saya log in. Okey, sekejap. Sebab ada dua benda ni. Dua-dua ni macam menarik. Saya nak bagi tahu tapi saya tak nak buat siri ketiga dah. Dah tak larat dah. Okey. Kita nak yang saya punya paling game. Senang, Lin. Yang paling senang. Yang paling mudah. Paling senang. Semua macam sama je kak. Okay. Ini saya punya eh. Ni saya punya. Okay. Ni saya punya yang saya buat. Okay. Ini yang pertama saya buat. Ha, sebelum tu saya copy orang lain. Bila kita copy orang lain, kadang-kadang tak keluar yang dekat kita. Okay. Yang terbaru saya buat ni, keseimbangan terma ni adalah permainan Who Wants to Be a Millionaire. Tapi keburukan. Okay. Ni saya nak bagi tahu sikit lah. Kenapa saya kata keburukan dia? Jahat kan? Terus bagi tahu keburukan. Sebab student memang akan stres nanti nak menjawab. Sebab dia, kau salah je kau kena buat balik. Salah je kena buat balik. Okey, contoh ni cikgu. Sekejap, saya share yang senang dululah. Salah lah pula ni. Contoh apa benda Gaming Lab ni. Saya nak pergi back. Ikut lah. Itulah saya ni. Okey, ni contoh eh. Ha, ni contoh. Ni tajuk Transformer. Okey, sekejap. Saya share dekat link. Saya share dekat ruangan chat supaya cikgu tengok game ni apa benda. Mana Google Meet ni lah. Okay, sekejap je. Okay, tu. So, cikgu boleh tekan. Boleh tekan kat handphone boleh. Boleh tekan dekat laptop boleh. Ni student lah. Ni student. Ni form 3. Sebab ni ha, ramai yang 31 ha, orang dah join. Okay, bila cikgu tekan tu. Okay, cikgu akan pergi. Saya tak boleh buka lah sebab saya buka under. Sekejap, saya kena log out dulu eh. Saya kena log out dulu. Baru saya boleh pergi ke situ. Kalau tak, saya tak boleh ke situ lah sebab saya buka under saya kan. Sekejap. Saya buka game ni eh. Sekejap, okay. So, bila cikgu tekan tu, cikgu letak, suruh lah student letak nama penuh. Okay, contoh saya letak nama saya je lah. Okay. Okay, lepas tu nanti dia pergi ke game. Okay, game ni adalah game basikal. Dia ada tiga jenis game. Sini tak banyak, ada tiga je. Okay, tiga. Basikal, explore dengan satu lagi trekking rasanya. Okay, ni contoh basikal lah. Sudah jawab dah soalan. Okay, guna button mana? Guna button dekat, kalau pakai laptop, pakai arrow up dengan down tu. Dia kena gerak. Okay, student kena gerak. Ya, alamak. Dia kena langgar soalan tu. So, bila dia langgar soalan, dia jawab. Bukan sekarang orang botak input. Botak input yang telah diubah oleh transformer ataupun dibekalkan oleh sumber. Okey. So dia betul. Okey, dia kena jawab lagi. Ikutlah soalan. Sebab dia nak bagi, apa tujuan soalan ni nak bagi energi kat dia ni. Okey. Tak tahulah kenapa. Kena pastikan kalau, Allah. Dia terlanggar. Okey, lepas tu jalan lagi. Allah. Ni lah student kata dia tak pandai. Dia kata pakai laptop tak boleh cikgu. Sebenarnya boleh je. Laptop pun boleh. Handphone pun boleh. Semua boleh. Ni. Ni lah Gaming Lab. Allah. Cikgu jawablah lagi soalan. Harus apa. Ni saya ikut soalan cikgu lah.
Kadang dia nak bagi banyak tenaga, jadi dia bagi soalan yang banyak. Lepas tu dia pergi seterusnya. Okey, dah itulah serba sedikit. Okey, tu satu. Okey, satu lagi. Sekejap ya, saya rasa saya tak nak suruh cikgu pilih. Yang ini, sekejap ya. Semalam, sekejap. Rasa macam safe semalam. Rasa macam safe. Sekejap, saya tak pasti sama ada nanti cuba tekan link ni boleh tak. Sebab ni link ni semalam saya main dengan anak saya. Okey, ni satu lagi. Okey, ni dia pakai dam ular. Ni dam ular. Ni dam ular. Setiap dia macam dia saya cakap kan, quiz wizard ni yang dam ular ni, dia macam quizzes. Dia macam quizzes. Boleh running ramai-ramai nanti kan. Kalau kita tengok nanti kan, bila student jalan, nanti dia akan ada ikon. Ikon tu apa? Ikon tu adalah bila kita main dam ular kan ada body yang bergerak. Contohlah kita kata body yang nak bergerak tu adalah selalu kan kita main dam ular kan ada benda yang bergerak-gerak tu kan. Kita boleh create avatar kita sendiri. Lepas tu avatar tu ada tulis nama. Nanti kan bila kita running dengan budak, okey contohlah kita running dengan budak sebab sekarang nak buat ke? Nak buat boleh je. Tapi saya dah siap soalan. Dah siap soalan. Okay. Nak cuba? Okey, tapi nak buat benda ni, dia kena buat live race. Tadi cikgu dah tengokkan gaming lab. Okey, cikgu pilih mana satu nak suruh saya bagi tahu ni, yang ni. Okey, live race. Cikgu kena pilih live race. Dia tak kita buat dua-dua tapi buat short punya buat soalan pendek. Mungkin dua soalan je, is it okay lah? Okey, boleh. Okey, so sekarang ni tengok dulu yang masukkan apa tu dalam aplikasi tu. Okey, tengok dulu yang ni yang quiz wizard ni. Boleh tak? Tengok dulu quiz wizard ni Okey, so go. Okey, jap. Okey, so sekarang ni okey. Jap sebab nak bagi cikgu dengar suara dia jap Alamak. Saya kena. Susah. Jap Dengar tak suara saya? Dengar. Dengar. Okey, dengar Tak, sebab saya cabut ni sebab Adi ada keburukan pakai MacBook ni. Ada banyak keburukan lah juga. Tapi nak buat macam mana? Dah beli kan? Okey, jap ya. Okey, ini adalah dia punya link. Okey, saya hantar dekat chat. Okey, yang terkini tu Okey, cikgu tengok dulu. Okey, cikgu tekan tu. Okay, dia sama macam quizzes. Sama macam quizzes. Student nampak dekat skrin benda ni. Dia samalah. Dia sama. Sama macam quizzes. Okay, contoh kita terus mula Okay, nampak tak? Kan ada nama Syed, Aisyah semua ni. Nampak tak? Okay. So bolehlah mula menjawab soalan. Nanti kan bila gerak, kita boleh setting. Okay, dia gerak ke depan, dia jawab betul, boleh gerak dua kali ke depan. Jawab salah, gerak dua ke belakang. Boleh tak? Ataupun boleh pakai dadu, random dadu. Dadu tu random kan? Berapa kali dia boleh gerak? Contohlah, ni yang nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6 tu semua saya setting. So ikut cikgu lah. Okay.
Dahlah tu ya, boleh ya? Boleh ya? Sebab tu dah tak berjaya pula nak buat jawab soalan ni. Okey, itulah serba sedikit pasal tu. Okey. So, mana ya? Sebab gaming lab tu ada tiga benda. Ada tiga benda nak buat. Quiz Wizard ni pun ada banyak benda nak buat. So, cikgu kena pilih satu cikgu. Saya tak boleh nak terangkan sebab masa tak banyak lah. Yang ni, yang ni. Okay, so yang ni lah. Saya rasa lagi interaktif yang ini sebenarnya. Daripada sebab game budak game boleh bertanding. Ya, yeah, betul. Budak boleh bertanding. Okay, tapi okay, sekarang ni masalah dia, okay, dia adalah satu platform yang kena bayar selepas kita habis kredit. Okay, tapi saya ni lah. Ni pendapat saya rasa. Sebab sekarang ni dia tengah buka promotion lifetime. Lifetime tu maknanya sekali bayar je. Okay, Hani, kalau cikgu tengok kan, $39.5 once. Okay, pada saya ni pendapat saya, tak tahu betul ke tak, boleh pakai ke tak. Saya rasa macam login satu email tapi dalam tu ada banyak game. Contoh, saya beli. Tapi Kak Mala masuk, Kak Nasha masuk, semua masuk. So game kita semua terletak kat sini tapi email saya. Semua bayar kat saya je. Faham tak? Contohlah ni harga dia dalam 100 lebih ni rasanya. 100 lebih. Ha, kalau okey beli je seorang tak apalah, one lifetime kan. One time payment je. Sebab dia buat promotion ni. Kalau tak harga dia $79. Okey, saya nak bagi tahu cikgu. Okey, sebelum nak beli kena tahu dulu produk tu bagus ke tak kan. Okey, kita tengok macam mana. Okey, ni saya baru buat satu, tak sempat lagi buat banyak. Ha, sebab yang tak sempat kan. Okey, ni yang saya buat dengan student semalam. Okay, macam mana nak buat? Okay. First, cikgu kena pergi dekat ni. Type dekat Google Quiz Wizard. Quiz Wizard. Okay. Boleh cikgu? Quiz Wizard. Okay. So, bila dah pergi sini, dia akan keluar macam ni. So, dia keluar macam ni. Cikgu pergi ke mana? Okay. Cikgu pergi ke login. Okay, saya log in ni pakai email MOE sahaja. Saya apa-apa log in dekat untuk PDPC semua saya pakai email MOE. Okay, login. So, alamak, dia dah login ke sini dah pula. Okay, nanti, sekejap, saya tak kena log out dulu. Okay, so nanti dia akan keluar login tu pakai login apa kan. So, cikgu kliklah pergi Google. Macam biasa. Login Google, login with Google. So, carilah. Okay. So dia pergi sini. Okay. So sekarang ni ini adalah interface Quiz Wizard ni. Okay. So apa yang button yang cikgu nak tahu? Active game ni maknanya yang kita tengah aktifkan sekarang ni. Ha ni nampak ni tengah game. Tiga orang tak settle lagi. Saya tak stop. Okay. So dah stop lah. Okay. Lepas tu question bank ni maknanya question bank yang ada dekat orang lain kita nak import masuk kita punya Quiz Wizard. Okay, dia sama semua game-game online ni, semua game-game untuk PDPC ni semua dia ada buat question bank. Maknanya orang lain punya soalan kita nak import jadi soalan kita, boleh. Okay, make a game. Ni nantilah. Saya tekan. Okay, make a game, public game. Ni boleh tengoklah public game, boleh tengoklah orang lain buat game macam mana. Okay, avatar. Ni yang saya kata avatar tadi. Avatar ni, okay, saya nak tanya cikgu. Cikgu pernah dengar tak? Sebab saya baru proses nak ambil benda ni kan, belum lagi. Cikgu pernah guna tak ni kelas dojo ni? Banyak pula nak ngajarnya ni. Tak pernah. Tak pernah. Sekejap. Okay. Saya nak bagi tahu cikgu apa kelebihan kelas dojo ni. Kelas dojo ni sangat interaktif. Saya bagi attendance kat budak semua kat sini. Maknanya saya bagi reward at the end of week. Okay, setiap minggu tu kan nak bagi reward kat budak kan. So saya bagi berdasarkan kelas dojo ni. Okay, ha ni kan. Okay, ni 3 USM. Okay, nampak ni? Setiap pelajar punya nama.
Okay, saya sekarang dalam proses nak ambil ikon ni. Alamak, dia kena buat sesuatu lah, dia lambat sikit lah. Ni saya tengah dalam proses nak ambil ikon-ikon ni, jadikan avatar dekat quiz wizard ni. Avatar tu tadi lah yang nama Kak Aisyah, Syed, siapa-siapa tak nama tadi kan, dia bergerak-gerak melompat-lompat tadi kan. Ha, avatar tu kita panggil avatar. Okay, ha, ni sekarang saya tengah proses nak ambil avatar ni semua ni. Sebab student suka. Contoh macam form 3 kan, ni 3 USM ni kan, bila saya tunjuk benda ni kan, cikgu comel, cikgu yang saya punya yang tu yang gambar kartun cikgu, bukan yang mata seketul cikgu, bukan. Sebab benda ni apa benda? Ini adalah markah, nampak ni. Ambil bahagian, dia dapat 1 markah, bersungguh-sungguh 1 markah, buka Google Doc 1 markah, discipline on time 1 markah, discipline on time 1 markah, join kelas online 2-3 markah, offline 1 markah, sama lengkapkan latihan online. So saya bagi markah. Okay, so at the end of week, ni sebut sedikit pasal kelas dojo ni lah. Okay, at the end of week, saya tengoklah, saya screenshot gambar ni, saya hantar kat budak. So siapa juara minggu tu, okay, so dia ni juara, so dia yang layak dapat reward. Ha, saya tak ada, dia buat tu satu je, saya ambil tak. Saya buat semua sekali. Inilah serba sedikit. Okay, nanti explore sendiri ya, kelas dojo. Nama dia kelas dojo. Ni 4 UM. Ha, 4 UM ni jarang, diorang tak, dia tak macam 3 USM. Banyak aktif sikit lah. Okay, ni pergi kelas visa balik. Quiz visa. Okay, so sekarang ni kita nak buat game. So cikgu dah buka quiz visa. Dah kan? Okay, kita buat make a game. So make a game. Okay, boleh cikgu ke saya laju sangat? Okay. Sebenarnya game, apa game yang kita nak buat ni? Okay, game dia, konsep dia semua sama. Semua sama. Cuma beza, template dia beza. Dia adalah discovery. Maknanya dia jelajah satu soalan, last kali dia pemenang. Ha, tu je sebenarnya. Okay, tapi template ni ada macam-macam. Ada orang letak template space, ada orang letak template Angry Bird, macam-macam lah. So kalau cikgu ada gambar yang cikgu berminat, cikgu punya gambar sendiri, cikgu boleh upload dekat bawah ni, upload your own. Okay, ataupun nak senang tak payah, ambil je kat template. Template ni ada banyak. So cikgu tekan template. Template ni ada sangat-sangat banyak sampai tak terpilih dah sebab dia. Okay, kalau cikgu tengok ada banyak kan, ada game ular ni, ha, nampak ni game ular, ada tanda, tangga turun naik semua, cikgu boleh adjust lah, ikut kreativiti cikgu. Okay, ikut kreativiti. Ha, ni kan, ni gambar space. Ha, dia kan saya kata sistem, dia punya konsep adalah penerokaan. Dia teroka satu tempat, last kali dia pemenang. Ha, okay. Macam quizzes tu tak nampak sama menang, cuma kat skrin je nampak kan, tu je kan, markah tertinggi tu. Ha, ni sekarang kita tengok siapa yang sampai ke tempat penamat dulu. Okay, ada banyak lah, ni kan macam ni, orang ni dia buat sendiri ni, dia buat sendiri template. Template dia nak letak gambar kucing, boleh cikgu tak kisah nak letak gambar apa. Ha, ni macam ni, ha, dia buat racing car. Ha, racing car soalan, so siapa sampai kat finish tu dia lah pemenang. Ha, ni harta karun, cari harta karun. So siapa gerak-gerak sampai sini dia pemenang. Macam-macam lah cikgu, ada macam-macam. Okay, ha, ni samalah. So cikgu boleh scroll mana-mana yang cikgu nak. Mana-mana. Okay, ha, ni ada macam-macam. Tu saya kata quiz wizard ni lagi banyak sampai tak boleh nak memilih dah. Ha, ni macam ni kan, dia letak template dia sendiri. Template dia sendiri. Boleh juga, tak kisah cikgu nak buat apa-apa pun. Gambar apa-apa pun boleh, syarat dia gambar apa-apa pun boleh. Tapi kenapa saya bagi dam ular tadi, sebab dam ular ni student tahu. Okay, dia kena habiskan dekat penamat tu dia pemenang. Kalau tak pergi penamat dia tak menang. Ha. Lepas tu dam ular tu kan dia baling pakai dice kan, pakai dadu kan. So benda ni boleh pilih pakai dadu ke ataupun nak random gerak. Ataupun nak suruh kita setting sekali gerak. Boleh juga. Ya. Yeah. So cikgu pilih mana? Okay, nanti kena carilah mana yang cikgu nak sendiri . Okay, contoh saya ambil satu. Mana-manalah cikgu nak. Okay, sekejap. Mana? Okay, saya ambil yang ni. Okay, saya ambil ni. So saya ambil ni. So ini mula, ni tamat. So ingat ya, mula tu nanti kita akan letak avatar. Avatar tu tadi yang macam Kak Aisyah jalan tadi . Okay. So sekarang ni, kalau cikgu tengok dia ada 1, 2, 3 sampai 10. Ini apa benda? Ini adalah
not. Not tu benda, not tu adalah soalan kita letak. Okay, ni adalah not. Okay, so not tu ikut cikgulah. Kalau macam ni dia tak ada kebetulan dekat sini apa tak dekat track dia ni tak ada nombor kan. So okay lah kalau cikgu nak letak sendiri nombor macam ni. Kalau contoh cikgu pilih template, okay cikgu pilih template yang ada nombor. Allah ber. Yang ada nombor. Aish, dia suruh delete buat. Okay, saya terpaksa delete tu. Okay, dia contohlah cikgu pakai. Haa, ya, pakai ni haa. Haa, okay, ni kan ada nombor kan. So, boleh juga nak lompat-lompat ikut kreativiti tau. Dia lompat ikut tangga. 5, 6, 7, 8, 9 dia tak lalu. Dia lalu yang tempat tak ada, yang tak ada tangga dia tak lalu. Yang ada tangga tu dia direct. Nampaklah macam game, macam main game ular. Dia ada, gambar ular pun ada juga kat sini. So, boleh pilih lah mana-mana yang cikgu nak. Okay, ni kebetulan saya cari yang tak ada nombor. So, saya letaklah sukati macam orang ni dia letak sukati kat mana dia nak letak. Okay, 10 soalan. Kalau cikgu nak banyak lagi soalan pun boleh. 20 soalan pun boleh. Nak sikit soalan, 5 soalan pun boleh ikut cikgu. Okay, so sekarang ni, okay, ada beberapa fungsi yang cikgu kena tahu. Yang pertama, bot. Bot ni yang kita tengah, yang cikgu nampak sekarang ni lah. Ni bot. Question yang soalan yang kita kena set up. Okay, setting. Ha, ni setting apa nama game kita ni. Okay, kita pergi bot dulu. Okay, bot ni, okay, dekat space ni boleh pilih. Sama ada cikgu nak dia soalan ni bentuk square, nampak tak? Dekat not ni dia berubah. Dia okay. Jadi square, dia jadi circle. So ikut cikgu lah. Nak size besar mana? Ha, ikut cikgu. Tapi tak payahlah besar sangat. Nanti tak nampak nanti avatar nak jalan. Avatar nak jalan tak nampak. Okay, lepas tu, okay, dekat sini, kalau student player movement, okay, kalau student jawab betul, okay, cikgu boleh setting. Okay, kalau dia jawab betul, dia gerak satu. Ataupun boleh pakai random. Random tu tadi maksudnya gunakan dadu. Nanti dekat screen student akan keluar dadu. Nanti dia dadu, bergerak dadu, nanti tahu-tahu dadu tu kata dua. Nanti dia gerak dua lah. Betul tak Kak Aisyah? Ya. Ha, tadi kan sebab saya buat pilihan random tadi. Kalau cikgu tak nak random, cikgu letaklah satu. Tak ada masalah. So dia letak satu lah. Kalau random tu macam cepat sangat. Kalau tiba-tiba dia dapat dua, tiga, cepat dia habis. Tengok cikgu lah. So kalau dia salah. Okay, dia salah boleh juga kalau move backward kalau cikgu nak bagi dia bergerak ke belakang. Kalau tak nak bagi dia maintain kat situ, kosong lah pergerakan. Okay, lepas tu boleh letak music. Okay, music yang best. Okay, sebab ini saya dah buat kan. Music best ni. Music lain semua macam dia macam tak catchy lah. Budak macam ala biasa ni lah. Bunyi paling best. Tapi boleh je kalau cikgu nak pakai music lah, ada banyak lagi lah. Ada apa ada. But ada juga lagi yang lain. Okay, boleh pilih music mana cikgu nak. Okay, lepas tu dah settle sini. Okay, dah settle setup ni. Okay, lepas tu cikgu tadi. Okay, cikgu nak setting soalan berapa? Okay, contoh cikgu nak setting soalan 10. So nanti akan ada 10 not. Kalau ada 20, nanti akan ada 20 not. Ikut cikgu punya soalan. Okay, macam nak tambah lagi ni ha? Nampak ni? Cikgu tekan je dekat dia. Okay, cikgu tekan je dekat dia sekali. Tekan dekat sekali, dia bertambah satu lagi. Cikgu tekan sekali lagi, dia bertambah satu lagi. Cikgu tekan satu lagi, dia tambah satu lagi. Ha, ikutlah banyak soalan cikgu nak. Ni tempat ni boleh cikgu boleh adjust. Mana cikgu nak? Nak delete ke macam mana tu yang kita dah tambah nak delete, okay, tu? Nak delete, akak klik, right click kat dia, dia akan keluar delete. Color pun boleh ubah apa benda color nak buat. Kalau tak nak semua default warna hijau pun boleh. Okay. Ni contoh lah. Okay, dia tak ada button undo rasanya. Dia macam itu lah, mana kita kena buat balik lah. Kalau kita dah setting dia tu. Okay, ni macam yang game ni dia macam ni kan, track yang saya pilih ni macam menarik jugalah sebab cikgu boleh letak kat sini. Contohlah dia betul kat sini, dia boleh melompat terus pergi sini. Ni contoh dia salah kat sini, dia boleh pergi melompat sini. Dia salah kat sini, dia kena pergi belakang balik. Cikgu letaklah dekat not ni. Ni kita panggil not. Okay, dia panggil not. Okay, so lepas tu cikgu letak not ni semua ni sebab dah banyak sangat kan, saya kena buang dulu. Okay, sekejap. Okay, so sampai sini. Okay, lepas tu question. Ni sama je, semua game konsep dia semua sama.
Sama. Okey, satu tambah satu. Okey, cikgu type lah. Satu tambah satu. Okey, jawapan dia dua, empat, enam. Okey, ha, lapan. Okey, ha. Kalau tak nak, nak tiga je pilihan. Nak cikgu delete lah ni. Okey, jawapan yang betul cikgu tanda right. Ha, sama je. Lepas tu add question lagi, add question lagi, add question lagi. Sampailah berapa bilangan not cikgu. Okey. Boleh. Ali, oh, simbol matematik ada ke dalam ni? Simbol matematik rasa macam tak ada. Tapi, okey, tapi boleh gunakan image-nya. Akak masuk gambar. Masuk gambar lah. Akak masuk, masuk gambar soalan tu letak kat situ. Okey. Video pun boleh. Maknanya dia jawab video kan? Masukkan video dulu. Boleh juga. Atau suara pun, semua lah boleh. Dia tak ada setting masa eh? Tak ada. Dia tak ada setting masa. Okey, okey. Dia tak ada setting masa. Tapi lambat jawab, tertinggal belakang lah. Macam tadi tu kan? Maknanya siapa cepat jawab, dia akan pergi ke finish cepat lah. Okey? Itulah. Lepas tu setting ni, cikgu letaklah apa title semua. Okay, tu tak ada masalah. Okay, choose background. Okay, so boleh set lah ni semua. Semua kena setting sendiri. Okay, boleh juga tengok game orang lain. Tengoklah dekat public game. Okay, itulah pasal quiz wizard. Nak cuba tak? Apa kata cikgu cuba sendiri? Boleh, boleh. Okay. Okay, cikgu cuba sendiri boleh tak? Lin, kalau limited 5 credit tu maksudnya berapa kali guna tu? Setahu saya, setahu saya 5 kali running game. 5 kali running game. Tapi saya tadi dah running sekali game elok je, tak ada kurang 1 credit pun. So guna je lah selagi tak ni. Tapi saya rasa kalau nak dibandingkan yang lain, saya rasa ni kategori murah jugalah sebabnya 39.5. Okey lah sebab sekarang ni dia tengah buat promotion kot. Kalau tak kan 79. Tapi dia memang menarik, ada macam-macam. Kalau cikgu tengok tadi kan, dia ada gambar Angry Bird pun ada kan. Sebab tadi saya tak finish lagi, so dia tak boleh lah. Okay, kalau cikgu tengok tadi kan, ada gambar pun lagu ada banyak, lagu ada banyak pilihan kot. Mungkin lah kot, saya pun tak tahu sebab saya pun pergi langgan yang free ni je. Kalau cikgu tengok kan, ada yang Angry Bird. Tak tahulah apa benda yang dia tengah buat ni. Semalam saya testing ni tapi tak habis testing ni. Bolehlah cikgu cuba sendiri. Kalau Lin nak beli tu akan nak join tau. Itulah saya rasa pun saya rasa macam berbaloi. Macam berbaloi satu nama kita share je ramai. Lepas tu kita bukan nak buat banyak sangat game pun. Kan sampai bila kan? Sampai bila. Sebab kalau ikut sini dia kata one lifetime. So one lifetime tu maknanya selama je lah. One time payment. So one time payment. So unlimited. Get unlimited gameplay to engage your student. Access to public library 39,000 games. Lepas tu saya baca lah kenapa kena bayar. Dia kata dia adalah stand alone. Dia tak dapat fund lagi daripada orang lain. So dia kata memang kena bayar. Tak macam quizzer semua. Okay, maksudnya siapa interested nanti PM Lin. Lepas tu Lin kira seorang berapa ringgit dah. Nanti kita bayar. Okay. Ini akak confirm tau, akak confirm. Okay, ni boleh boleh tak explore sendiri quiz wizard? Boleh saya masuk kat game lab? Boleh tak explore sendiri quiz wizard? Okay, boleh. Ini nampak macam simple. Senang. Boleh. Okay, so kita pergi ke game lab. So cikgu pergi game lab juga. Cikgu pergi Google search juga, tekan Game Lab. Okay, sama macam tadi. Ni dia punya interface. Login, guna email MOE. Okay, Google, email MOE. Okay, so lepas tu dia akan pergi ke sini. Okay, so dia pergi ke sini. So kita adalah school. Okay, so dekat sini kelebihan Game Lab ni kita boleh copy orang lain punya. Rasa yang tu pun boleh rasanya. Contohlah saya nak apa saya nak sejarah. Contohlah Kak Malah sejarah. Sebab cikgu ni banyak buat sejarah ni. Nampak ni banyak kan ada banyak kan. Okay. So
8, 9 cikgu tekan sini. Okey, cikgu tekan sini. Oh, sekejap. Dia kena tekan play kat dulu. Dia kena tekan play, rasa macam tak je. Sekejap. Ah, okey, betul, dia kena tekan play. Okey, bila tekan play ni kat sini. Sekejap, boleh macam ni. Oh, dia tak bagi. Yang ni dia tak bagi. Ha, sorry, dia tak bagi. Macam mana saya tahu tak bagi, dia memang copyright. Dia tak ada use this game. Selalu kalau boleh, dia akan tulis kat sini. Use this game. Maknanya dia share dengan orang lain. Macam ni dia tak bagi. Ha, sorry ya. Dia tak bagi. Dia selalu dia akan keluar. Use this game. Ha, nampak ni? So kalau use this game tu, maknanya cikgu boleh copy. Kita boleh buat fungsi benda tu. Use this game, nah, ni kita nak sedekah ke orang lain copy boleh. Kalau tak nak, kita restrictkan benda tu. Kita punya je, orang lain tak boleh. Okay. Kak Mala pernah guna benda ni, basikal ni yang sedap, yang seronok, yang lain kurang sikit. Nah, tapi yang lain tu Kak Mala mungkin tak explore satu lagi, boleh connectkan pergi ke Wants to be a Millionaire. Ha, itu akan tak cuba betul-betul. Ha, sebab dia ada satu lagi tu Wants to be a Millionaire. Okay, so saya share ni benda ni. Okay, so kalau tak nak, guna je orang lain punya, tekan use this game. Copy and open game editor. So cikgu edit orang lain punya. Ha, ni cikgu edit lah semua. Okay, nak edit soalan di mana? Ni cikgu edit lah gambar ni semua, dan nama edit kan, edit je kan? Okay, lepas tu cikgu boleh collaborate dengan orang lain. Contoh cikgu tak nak cikgu seorang buat, nak orang lain juga buat. Aku buat 3 soalan, kau buat 3 soalan, ni buat 3 soalan. Okay, dapatlah satu game. Atau nak buat 20 soalan lah. Nak buat 30 soalan, 10. Ha, boleh tak? Okay, so boleh add collaborator. So letaklah email eh. Macam biasa. Okay, dekat game board ni. Okay, nak adjust soalan tu, tekan dekat game board. So bila cikgu pergi game board, dia automatic pergi ke question. So ni lah question dia. Okay, ha, ni cikgu kena type. Sama macam sebelum ni. Dia konsep dia sama. Kena type soalan mana satu betul, satu salah. Sama. Okay, yang dekat sebelah kanan ni, dia ada suggested question. So boleh pilih lah kalau nak suggested question. Okay, kalau nak. Kalau tak nak, cikgu taklah sendiri. Okay, so dah settle nanti, save close. Cikgu dah editkan soalan, save close. So save close nanti cikgu tampak ni lah track yang dia kena berjalan. Okay, oh, sorry. Ada gangguan pula. Alamak. Ha, okay, so ni eh. Okay, ha ni track dia berjalan. Okay, so sekarang ni dah bila dah tengok track ni, okay, kita dah settle lah setiap soalan ni semua. Apa kena buat? Okay, cikgu, ha, ni soalan tadi dah edit kan? Okay, cikgu nak kena setting high score. Okay, kalau cikgu nak bagi tahu show high score list in the game. Okay, yes. Okay, nak berapa orang cikgu nak tunjuk? Sebab budak ni suka tengok, eh aku dah top 10 lah. Letaklah cikgu key in lah kat sini. Okay, lepas tu dekat publish setting ni, okay, ha ni yang saya kata, allow others to copy and redistribute the game. Ha ni yang tadi ada fungsi use this game dengan tak ada use this game. So kalau cikgu baik hati, cikgu allow ada lah. Kalau tak, cikgu tak payah, saya allow je lah, hantar lah. Sama pun tak apalah, saya pun copy orang lain punya. Ada juga saya copy orang lain punya. Okay, show on marketplace tu maknanya kalau orang search sejarah, keluarlah cikgu punya. Okay, so cikgu publish. So nanti publish. Okay, jangan lupa publish tau. Kalau tak publish, dia keluar macam contoh, maknanya macam ni. Kalau keluar warna hijau macam ni, cikgu belum publish lagi. Ni ha, button kat sini, unpublish. Cikgu tekan publish, dekat sini dia keluar publish, ha, baru student boleh tengok link tu. Kalau cikgu tak tekan, tak keluar lagi fungsi publish, ha, dia tak keluar. Okay, so play code. Macam mana nak share dengan budak? Ah, ni lah benda ni lah kita nak share. Tekan dekat play code. Play code. Okay, ni copy URL. Okay, bila cikgu copy URL, ya Allah Tuhan aku mengganggu betul lah. Sorry. Okay, bila cikgu copy URL, okay, cikgu jangan lupa bagi dia game code ni. Ni, game code ni kena bagi. Okay, game code ni kena bagi. Sebab apa? Okay, jap. Saya contoh jap. Google Doc saya tadi. Saya tak ingat lah mana satu. Tapi yang pasti cikgu kena bagi game code lah. Sebab kalau cikgu tak bagi game code, nanti student tak boleh masuk. Cikgu kena bagi game code. Sekejap, ada tak? Ya, saya tak pasti. Yang ni tak ada ni quizzes. Nah, selalu saya akan bagi button kat situ. Saya bagi arahan kat situ. Game code dia ni. Sekejap eh, transformer. Sekejap eh, ada transformers ni. Okay, transformer. Eh, bukan, tak adalah. Mana entah.
penjanaan elektrik ada tak? Penjanaan elektrik. Penjanaan elektrik. Tak adalah pengiraan. Tak adalah cikgu. Nanti cikgu letaklah. Yang pasti cikgu kena letak juga game code ni. Kalau tak letak nanti sudah tak boleh masuk. Dan kena make sure game ni aktif. Button dia ni pergi aktif. Okay. Boleh tak cikgu? Senang tak? Okay, senang. Senang eh? Okay. So, satu lagi. Okay, kalau cikgu tengok ni kan, ni game saya ni. Okay, ni game saya. Saya buat sendiri. Game ni adalah menggunakan Who Want to be a Millionaire. Macam ni. Sekejap eh. Oh, sekejap. Saya kena log out lah. Saya kena log out baru. Nampak. Kalau tak, takkan nampak benda ni. Okay, sekejap eh. Saya copy URL. So game code dia, sekejap eh. Saya ingat balik. Okay, sekejap. Saya hantar dekat ni supaya nanti siapa-siapa cikgu live pun boleh cuba. Sekejap, game code dia ini. Kena copy dua benda tu. Kena mention dengan student. Sebab kalau tak nanti memang takkan boleh. Sekejap, saya kena log out dulu. Kalau tak, cikgu tak boleh tahu apa benda game yang saya buat tu. Dan saya tak boleh sebab ni kan sekarang ni saya tengah log in. Okay, so sekarang ni saya buka. Okay, so saya masuk nama saya. Okay, so nanti dia minta game code. Okay, selalu dia minta game code. Atau dia tak minta game code. So memang automatik lah. Kadang dia minta game code. Okay. So ini yang saya kata Kak Malah tadi, Kak Malah, Who Wants to be a Millionaire. Dia lain sikit daripada game basikal. Tapi memang naya sikit lah kat budak. Selagi budak tu tak, pasal dia di sini. Sekejap eh. Pasal budak dia di sini, dia lambat pula. Dia sepatutnya dia keluar. Who Wants to be, tu. Dia loading. Sekejap eh. Who Wants to be, memang macam millionaire. Student jawab lah. Ada 15 soalan. Saya rasa 15 soalan. Apakah unit SI bagi suhu? Okay. Ni betul kan? Betul. Are you sure? Yes. Ni macam. Okay, kalau contoh dia salah. Tapi itulah, saya pun tak pasti kenapa soalan dia tak keluar habis. Ataupun jawapan tu tak boleh letak pendek, tak boleh letak panjang-panjang. Jawapan tu dia jawapan pendek-pendek je. Sebab saya letak panjang dia tak keluar. Kenapa saya kata teruk? Student salah, dia kena buat balik. Retry lagi sekali. Sampai dia betul semua. Okay tak cikgu? Tapi nampak pintu tu nampak lebih macam lebih colorful lah. Lebih colorful kan, lebih menarik. Menarik. Lebih menarik daripada Gaming Lab ni. Sebab saya bila saya dah berkenalan dengan Quiz Wizard tu, Gaming Lab ni dia best pada main game basikal tu je. Yang lain tu dia tak berapa best sangat. Ada satu lagi, jap saya tunjuk eh. Saya punya tu pakai game lab juga. Bukan game basikal. Dia pakai tracker ni. Okay, dia pakai tracker ni. Tracker tu benda, maknanya dia ni. Dia jawab soalan daripada stage 1 pergi stage 2, stage 3, stage 4. Salah ni stage 4 ni turun bawah balik. Lepas tu mula lagi. 1, 2, 3, 4. Dia kiranya dia bermain. Dia bermain ni sorang-sorang je. Kalau macam Quiz Wizard tu, dia main beramai-ramai. So, aku nak cepat, aku nak lawan dia ni. Itulah kelebihan dia. Pada saya lah. Sebab tu tadi saya explain Quiz Wizard tu sebelum Gaming Lab. Sebab Gaming Lab ni, kalau orang dah kenal, dia kata okey lah, best lah. Tapi dia main seorang. Tapi kalau Quiz Wizard tu, main ramai-ramai. Cuma keburukannya Quiz Wizard tu kena bayar. Yang ni tak payah bayar, ni free je. Okay, cikgu? Faham. Okay. Faham. So, bermaksud dah habis satu maknanya. Okay?
Boleh cikgu? Cikgu kena try and error. Dia kena cuba buat sendiri. Sebab baru boleh tahu. Sebab kalau tak buat sendiri, kalau saya cuma explain je, cikgu memang takkan dapatlah benda tu. Dia kena buat sendiri dulu. Gaming lab saya damai dengan budak saya tau. Saya jumpa satu masalah. Dia kena internet yang kuat. Sebab ramai budak tak boleh muat. Masuk. Betul lah tu. Saya pun tak pasti. Mungkinlah dia kena internet yang kuat. Sebab dia boleh masuk sikit je budak. Main basikal? Ya, main basikal. Mungkinlah. Okay. Macam itu je kot pasal tajuk hari ni. Dah habis dah pun. Terima kasih Cikgu Lin. Okay, Lin boleh hantar Google Form untuk key in dalam kita punya PS session kita minggu ni. Okay, insyaAllah perancangannya biarlah PLC ni kita dapat jalankan secara berterusan jadi perkongsian insyaAllah pada minggu depan Kak Mala kan ada sesuatu nak dikongsikan kepada kita semua. So Kak Mala minggu depan boleh Kak Mala? Ada orang lain ke nak cuba dulu? Sebab akak ni sebab ada benda YouTube, akak ada dengan Ayu tu akak nak buat video lah. Ada tugasan lah dulu lah. Nampak saya dah setuju dengan Kak Rosuriana tu, dah full lah. Okey, kalau macam tu sebab masih lagi nak berkongsi minggu depan. Buat PLC minggu depan. Kak Dija mesti banyak idea. Dija. Minggu depan biasanya kalau kalau untuk sesi PLC ni sediakan bahan-bahan untuk slide presentation, dia sediakan poster. So nanti kita akan blast lah, kita akan wawalkan dalam media sosial, dalam group community, group sekolah. Okay, nanti kita akan join sama-sama dan kita ajak lagi lah kawan-kawan ke kan daripada sekolah luar pun dah dialu-alukan sebab PLC ni PLC yang terbuka. Okay, Dija boleh dengar saya pun ada robotik dengan ada tiga lagi pertandingan saya kena hantar minggu ni. Tak dapat tiga. Tu Ashadi, ya saya. Boleh kita untuk minggu depan. Kita boleh hari Sabtu macamlah waktu macam tu. Saya Gunasya, saya rasa belum lagi lah. Minta apa boleh tak cikgu-cikgu yang lain yang lebih berpengalaman? Cikgu Aisyah ke? Bukan saya nak. Saya tak tahu benda. Tak, saya nak beritahu tak semestinya setiap minggu kot buat. Kan? Adakah mesti setiap minggu? Bukan sebab kalau sebenarnya kita tak ada pasaran. Cumanya dari segi kita nak memperkasakan PLC ni kita nak cara berterusan kan. Mungkin kalau lah kata macam minggu depan cuti kita break. So minggu akan datang tu at least kita buat sharing. Jadi misalnya Nasha jemput je siapa-apa cikgu yang nak buat PLC perkongsian. So dialu-alukan setkan tarikh. Jadi kita akan blast info lah. Jadi dia tak ada perasaan pun mesti wajib nak kena join kan. So siapa yang free tu just join. Nasha boleh Nasha. Pengurusan PPR. Pengurusan PPR. Cikgu Nasha tu saya suggestkan. Pengurusan PPR. Okay, nanti kita boleh tengok konten tu macam mana. InsyaAllah. Okay, nanti kita boleh in touch lagi lah. Okay, kalau ada question untuk tajuk yang berbeza nanti pun kita boleh wawalkan lah sebab setiap orang kan dia dah ada pengalaman, dia mesti ada ilmu yang boleh dikongsikan kepada semua. Jadi kita nak semua orang dapat berkongsi dengan ilmu yang dia ada kepada semua orang. Okay, terima kasih semua yang dapat
join sesi kali ni. So nanti insyaAllah ada ada sesi lagi, kita akan jumpa semula. Okay, Ali dah bagi konten? Dah. Tu dekat chat. Nasha. Tu pun boleh juga. Tentang apa ni kehadiran ni, kalau macam SPLK untuk PLC kita dah penuh kan. Kalau untuk Ladap dia masih ni lah yang relevannya Ladap lah. Nasha boleh PM Puan Taila, bagi tahu dia lah boleh tak kehadiran ni dimasukkan dalam Ladap. Kalau dia kata boleh, maknanya bagi nama boleh pada SU Ladap lah. Buat bagi Tok Fazila. Bagi report. Okay, nanti Nasha pernah verify sebab intention ni memang bawa PLC. So kalau nak jadukan dia kepada apa dalam belajar tu, Nasha akan refer kepada Naila atau perempuan Fazila dulu eh. Kak eh? Ya. Okay, cikgu boleh rekodkan dulu kehadiran dulu. Belum tinggalan Google Meet ni, nanti ada yang tercicir kan. Terima kasih cikgu Linda. Banyak benda yang baru belajar hari ni. Betul tu. Thank you. Dah bertahun tak pergi kursus.